Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. InsyaAllah, tabarakallahu rabbul alamin. Bagi memuliakan majlis ilmu pada malam ini, marilah kita sama-sama membuka dengan ummul kitab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in wa 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi shrah lana sudurana ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقهوا أقوالنا أما بعد. Alhamdulillah, yang saya muliakan ya Tuan Haji, yakni Nazir Masjid Kampung Salat Tinggi. Seterusnya yang saya kasihi, ya juga yang saya hormati tuan-tuan imam, ya tuan-tuan Bilal, seluruh ahli jawatan kuasa. Juga tak dilupakan ya para alim ulama, ya para asatizah, para guru-guru, ya para ibu-ibu, ayah-ayah, adik-adik, abang, kakak, muslimin, muslimat dan hadirin hadirat yang hadir pada malam ini. Saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kabari waras ya? Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Ya baiklah, tanpa mazirkan masa, insya-Allah saya terus kepada agenda ketika ini, yakni Tazkirah Ramadan, di mana tajuk yang saya akan bawakan pada malam ini berkaitan ya dengan bulan Ramadan, yakni Ramadan adalah bulan keampunan Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebagai mukaddimah dari surah Ali Imran ayat yang ke-133, qala Allah taala fil kitabil karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan bersegeralah kamu melakukan amal-amal soleh untuk mendapatkan pengampunan Allah Subhanahu wa taala, yang mana syurganya seluas antara langit dan bumi, disediakan untuk orang-orang yang bertakwa. Dan sesungguhnya lautan pengampunan Allah Subhanahu wa taala itu terdapat di dalam bulan Ramadan. Allahu akbar. Ya, maka ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, janganlah kita risau tuan-tuan. Ya, mungkin 11 bulan sebelum daripada ini kita banyak melakukan dosa-dosa maksiat kepada Allah. Dan subhanallah, dosa kita ni tuan-tuan tak boleh nak terhitung dengan jari. Tak kiralah sama ada dosa basah, dosa kering, dosa besar maupun dosa kecil. Allah Subhanahu wa taala hadirkan, Allah Subhanahu wa taala hadiahkan bulan Ramadan sebagai platform yang terbaik. Ya, jalan yang terbaik buat kita ni sebagai hamba-hambanya yang ingin mencari keampunan Allah Subhanahu wa taala. Dan apa yang paling penting tuan-tuan, titik utama yang kita cari di dalam bulan Ramadan disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, la'allakum tattaqun. Ya, agar menjadi orang-orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Ya, dan sebuah hadis
yang ingin saya kongsikan, ya, sebagaimana yang disebutkan dalam 3 hadis riwayat yang berbeza, yakni daripada Imam Ahmad, Al-Bazar dan Al-Baihaqi, sebagaimana yang disebutkan sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mafhumnya telah diberikan kepada umatku 5 perkara di bulan Ramadan yang mana tak pernah diberikan kepada para nabi sebelum dariku. Ya, masya-Allah, tabarakallah. Apa kata janji Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam 5 perkara ni, tuan-tuan? Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di permulaan Ramadan Allah Subhanahu wa taala memandang kepada umatku. Ya, barang siapa yang Allah Subhanahu wa taala lihat kepadanya, nescaya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan azab dia selama-lamanya. Masya-Allah, tabarakallah. Yang pertama ni, tuan-tuan, ya, ulama menafsirkan apa dia? Ia dikenali sebagai malam nazrah. Ya, malam di mana Allah Subhanahu wa taala melihat kita ni dengan penuh pandangan kasih sayang. Ya, malam di mana Allah Subhanahu wa taala melihat segala amalan-amalan soleh, amalan-amalan ibadah yang sedang kita lakukan, terutama kita memasuki Ramadan yang pertama sehinggalah pada pertengahan Ramadan. Ya, maka ibu-ibu, ayah-ayah, ya, amatlah beruntung saat mana Allah Subhanahu wa taala melihat kita ni dengan penuh pandangan kasih sayang tersebut, nescaya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan azab kita selama-lamanya. Itu yang pertama, janji Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kemudian yang kedua, kata Nabi, ya, bau mulut orang-orang yang berpuasa di siang hari lebih harum di sisi Allah daripada wangian kasturi. Ya, kemudian yang ketiga, para malaikat memohon keampunan daripada Allah untuk sesiapa sahaja ataupun mereka yang berpuasa di sepanjang bulan Ramadan. Ya, masya-Allah, tabarakallah. Kemudian yang keempat, kata janji Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala menyuruh syurga ni, ya, untuk bersiap-siap dengan katanya, bersiaplah kamu dan berhiaslah untuk hamba-hambaku. Ya, mereka hampir datang menuju untukmu, lari dari kepenatan dunia menuju ke rumahku dan kemuliaanku. Ya, dan akhir sekali, ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini, ya, yang paling penting sekali, tuan-tuan. Kerana apa? Berkaitan dengan tajuk kita pada malam ini. Ya, di mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam janjinya yang terakhir, ya, Allah Subhanahu wa taala akan mengampuni seluruh dosa-dosa hamba-hambanya. Ya, di mana seorang lelaki Arab bertanya kepada Rasulullah, tuan-tuan, apa dia? Ya Rasulullah, adakah malam itu malam Al-Qadar? Jawab Nabi sallallahu alaihi wasallam, la. Nabi katakan tidak, tuan-tuan. Ya, kemudian Nabi sambung lagi dalam hadis tersebut menyebutkan apa dia? Tidakkah kamu melihat, ya, orang-orang yang bekerja sebaik sahaja selesai pekerjaan mereka lalu disempurnakan upah-upah mereka? Maksudnya di sini, hadirin muslimin muslimat, ya, lautan pengampunan Allah Subhanahu wa taala itu tidak khusus kepada malam Al-Qadar sahaja. Ya, akan tetapi bermulanya kita ni memasuki Ramadan yang pertama sehinggalah pada malam yang terakhir di dalam bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa taala membuka pintu taubat ni seluas-luasnya bagi hamba-hambanya yang ingin mencari keampunan Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Ya, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, hadirin muslimin muslimat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Ya, nikmat apa lagi yang kita nak dustakan dalam dunia ni, ya, dalam muka bumi Allah Subhanahu wa taala ni, tuan-tuan. Kalaulah kita ni, tuan-tuan, sebagai seorang hamba yang penuh, ya, khilaf, banyak melakukan dosa di dalam muka bumi Allah Subhanahu wa taala, kita sedar, tuan-tuan, kita dengar apa yang disebutkan dalam 5 janji Nabi sallallahu alaihi wasallam pada 3 riwayat yang berbeza tadi ni, kita rasa, tuan-tuan, ya, masih lagi tak cukup, sangat-sangat sikit. Saya, ya, secara peribadinya tertarik dengan apa yang disebutkan, ya, oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih Muslim. Mafhumnya, pahala sunnah yang kita lakukan pada bulan Ramadan menjadi seperti pahala wajib. Ya, manakala
pahala wajib yang kita lakukan pada bulan Ramadan ini, Allah Subhanahu wa taala akan lipat kali gandakan pahalanya di antara 10 sehingga 700 kali gandaan. Subhanallah, tabarakallahu rabbul alamin. Ya ibu-ibu, ayah-ayah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian tuan-tuan, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan kepada kita apa dia? Bulan Ramadan adalah sebuah penghapus dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, bulan Ramadan adalah bulan menyucikan segala dosa-dosa kita yang lalu. Ya, disebutkan dalam hadis riwayat Bukhari, ya, pada dua riwayat yang hampir sama, ya, berbeza sedikit di hadapannya tuan-tuan. Yang pertama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man qama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Ya, kemudian yang kedua, "Wa man shama Ramadana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Apa maksudnya hadirin muslimin muslimat? Sesiapa yang mendirikan malam Ramadan, ya, sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan, ya, dengan penuh pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan seluruh dosa-dosa kita yang lalu. Allahu akbar. Ya ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Manusia ni tuan-tuan, bila mana kita memasuki bulan Ramadan ini, kita sentiasa ada sifat, yakni satu perkara ni tuan-tuan, iaitu ya, kita sentiasa ada sifat careless, cuai dan sebagainya. Manusia ni ibu-ibu, ayah-ayah, ya, rugilah kita saat mana Allah Subhanahu wa taala hadiahkan bulan Ramadan bertahun-tahun, tapi rugilah kita kalau Allah Subhanahu wa taala tak ampunkan dosa-dosa kita yang lalu. Jadi ya hadirin muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tahun ini tuan-tuan, kita gunakan kesempatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan, yakni pada tahun ini, di mana andailah Allah Subhanahu wa taala berikan kita ni rezeki untuk hidup sehingga akhir Ramadan, ya, kita minta satu perkara ni tuan-tuan. Kita tak nak, kalau boleh kita tak nak perkara yang lain, ya, kerana apa ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, suka saya kaitkan dengan, ya, isu-isu semasa ketika ini ibu-ibu, ayah-ayah, di mana sebagai selingannya tuan-tuan, ya, baru-baru ini lebih kurang sebulan lebih lepas, yakni pada bulan Januari, pertengahan bulan Januari, negara Israel mereka ni dah sahkan kepada media-media antarabangsa dan sebagainya tuan-tuan, lembu merah ataupun yang dikenali disebutkan sebagai red heifer, yang mana mereka cari sekian lebih daripada ribuan tahun yang dulu sehinggalah sekarang tuan-tuan. Ya, sekarang ini mereka dah ternak lembu merah tersebut dan mereka ni hanya tunggu betul-betul cukup matang ataupun masak untuk dibuat korban. Apa function red heifer ataupun lembu merah ini ibu-ibu, ayah-ayah? Ya, kalaulah dah cukup, ya, matang, mereka buat korban bagi menyambut, ya, kedatangan ataupun ritual menyambut kedatangan Mesiah ataupun Dajjal Al-Masih mereka. Jadi ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, mereka sahkan pada pertengahan Januari yang lepas, red heifer lembu merah ni akan betul-betul cukup matang untuk dibuat korban, ya, ya, pada 2 bulan suku daripada tarikh berikut. Maknanya ibu-ibu, ayah-ayah, kalau kita tambah tolak dan sebagainya, secara kebetulan ibu-ibu, ayah-ayah, subhanallah, masya-Allah, tarikh itu sebenarnya jatuh pada akhir bulan Ramadan pada tahun ini. Allahu akbar. Ibu-ibu, ayah-ayah, ya, memang dalam perbahasan, ya, bab-bab tanda kiamat besar dalam Islam ni tuan-tuan, tak ada cerita detail berkenaan dengan red heifer lembu merah tersebut. Tetapi dalam kitab-kitab suci mereka disebutkan apa dia, kalaulah lembu merah itu dah ditemui, bahkan dah cukup betul-betul matang untuk mereka dibuat korban berikut, ya, maknanya itu adalah tanda yang sangat-sangat besar bagi tanda-tanda kiamat mereka tuan-tuan. Jadi masya-Allah, tabarakallah, mungkin pada tahun ini adalah antara satu tahun yang sangat-sangat mencabar bagi kita ni, yakni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ibu-ibu, ayah-ayah, kita tak nak benda yang lain. Ya, kita nak satu ni sahaja, tanamkan azam dan niat supaya apa? Kita nak Allah Subhanahu wa taala ampunkan seluruh dosa-dosa kita yang lalu. Ya, kerana apa? Nabi dah berjanji dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam,
yang saya sebutkan tadi, sesiapa yang berpuasa pada bulan Ramadan dengan penuh keimanan, dengan penuh pengharapan kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan ampunkan segala dosa-dosa kita yang lalu. Allahu akbar. Jadi insya-Allah lebih kurang 5 minit lagi sebelum saya nak habiskan waktu tazkirah Ramadan pada malam ini, tuan-tuan. Suka saya masuk kepada muhasabah diri sebelum saya tutup kuliah pada malam ini, insya-Allah. Di mana sebagai muhasabah diri ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyebutkan umur kita dalam dunia Allah Subhanahu wa taala hanyalah di antara sitin wa sab'in, 60 hingga 70 sahaja. Khalas, tamat, finish. Lebih tu adalah bonus daripada Allah Subhanahu wa taala. Ibu-ibu, ayah-ayah, walaupun umur kita ni pendek nak dibandingkan dengan umat yang terdahulu, tetapi subhanallah, ada satu kelebihan yang Allah Subhanahu wa taala tak berikan kepada mereka ni, walaupun umur umat sebelum ini panjang, tetapi diberikan kepada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana disebutkan dalam firman Allah Subhanahu wa taala, bi asyri amsalha. Maksudnya walaupun sekadar kita ni melakukan satu amalan kebaikan dalam dunia Allah, Allah Subhanahu wa taala akan lipat kali gandakan pahalanya sehingga 10 pahala gandaan. Subhanallah. Itu dalam bulan yang biasa, tuan-tuan. Dalam bulan Ramadan, bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bagi sesiapa yang diberikan nikmat rezeki dalam dunia Allah Subhanahu wa taala, ini adalah peluang yang terbaik, di mana bulan Ramadan adalah bulan kita utamakan dalam bab kebajikan ataupun bab sedekah. Bahkan perintah Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dalam firman-Nya, tuan-tuan, wabtaghi fima ataakallahu ad-daral akhirah. Dan carilah ataupun gunakanlah apa yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kamu, yakni berupa harta untuk akhirat kamu. Maksudnya di sini, tuan-tuan, sebagai contoh, mungkin kita tak perlu lihat jauh-jauh, tuan-tuan. Kita lihat saja masjid karya kita ataupun mana-mana yang memerlukan dalam masa terdekat ni, tuan-tuan. Sebagai contoh, mungkin selepas ini masjid kita ni nak tambah aircon dan sebagainya, mungkin kos lebih kurang 10 ataupun 15,000. Daripada jumlah kos tersebut yang mampu kita infakkan ataupun kita keluarkan daripada zakat lebihan ni, tuan-tuan, di antara 50 ataupun 100 ringgit, selagi mana aircon itu tidak rosak, dimanfaatkan dengan sebaiknya, selagi itulah pahala kita ni akan berpanjangan. Subhanallah. Dan akhir sekali, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, suka saya akhiri rentak tazkirah Ramadan pada malam ini dengan sama-samalah kita mengingat kembali satu doa yang dibacakan oleh malaikat Jibril alaihi salam, yang mana doa ini telah diaminkan sendiri oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita muhasabah diri, kita dengar betul-betul apakah doa oleh malaikat Jibril ni. Kata malaikat Jibril, doanya kepada Allah Subhanahu wa taala, alangkah celakanya, masya-Allah, tabarakallah. Bayangkan ibu-ibu, ayah-ayah, dia tak ada seperti yang kita belajar dalam bab fiqh rukun tertib doa ni. Secara basiknya mesti dengan dimulakan dengan Allahumma Allahumma, selawat junjungan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu secara basiknya. Dia tak ada doa seperti itu, tuan-tuan. Direct terus kepada alangkah celakanya. Ibu-ibu, ayah-ayah, maksudnya ketika itu malaikat dalam keadaan yang sangat tegas, dalam keadaan yang sangat marah. Disebutkan apa dia? Alangkah celakanya kepada hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang mana sudah memasuki bulan Ramadan dan dia keluar daripada bulan Ramadan tanpa diampunkan dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Nabi ni, tuan-tuan, bila dengar doa seperti ini, langsung tak tanya kenapa malaikat Jibril doa seperti ini, tuan-tuan, langsung tak nafikan. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan fakultu amin. Nabi menyebut amin, maknanya Nabi memperkenan dan mengiyakan doa yang dibacakan oleh malaikat Jibril tadi ini. Dan kalaulah Nabi sallallahu alaihi wasallam
yang mengaminkan sesuatu doa tersebut, maksudnya tidak ada hijab, tidak ada sempadan yang membataskan doa Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Dan akhir sekali, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ya marilah kita sama-sama bermuhasabah diri buat kali yang terakhir pada malam ini, di mana kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, bekas ketua ulama sedunia, tuan-tuan, bila mana kita masuk dalam bulan Ramadan, disebutkan apa dia? Kun rabbaniyun wala takun ramadaniyun. Maksudnya, jadilah kamu hamba kepada hamba Allah Subhanahu wa taala yang rabbani, wala takun ramadaniyun, dan janganlah kamu menjadi hamba kepada hamba bulan Ramadan sahaja. Maksudnya di sini, hadirin muslimin muslimat, ya mungkin sebelum ini kita perbanyakkan Al-Quran, amalan-amalan soleh, ya perbanyakkan kebajikan sedekah di dalam bulan Ramadan, ibu-ibu, ayah-ayah. Tetapi subhanallah, habis sahaja bulan Ramadan, kita tak mampu nak beristiqamah. Ya, kerana apa? Kita hanya menjadikan bulan Ramadan ini sebagai musim ibadah sahaja. Habis bulan Ramadan, kita tak mampu nak istiqamah, ya, dengan apa yang telah kita lakukan, ya, selama ini di dalam bulan Ramadan yang kita terkejar-kejarkan. Allahu akbar. Jadi insya-Allah, ibu-ibu, ayah-ayah yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, itu saja daripada saya pada malam ini. Andai ada yang baik, ya, mudah-mudahan kita sampaikan kepada orang yang tidak ada di dalam majlis ilmu malam ini, insya-Allah. Ya, dan akhir sekali, ibu-ibu, ayah-ayah, ada sedikit makluman, ya, di mana sebelum saya tutup tazkirah malam ini, ya, seperti yang saya maklumkan pada AJK dakwah, ya, di mana malam ini saya wakil daripada tahfiz swasta yang terletak di Kelang. InsyaAllah malam ini kami ada bawa 3 tabung yang saya letakkan di pintu kiri kanan bahagian muslimin. Tabung atas kerusi berwarna, penutupnya warna merah jambu tak silap saya, tabung jenis bulat, dan satu lagi di kawasan muslimat, tabung jenis beroda bentuk masjid warna merah putih. Jadi insyaAllah sesiapa yang berhajat, ya, untuk bantu meringankan sedikit urusan kami, di mana kami sedang mengusahakan kumpul dana emergency bagi pembelian pintu utama dan pemasangan grill di bahagian depan tahfiz kami, di mana baru-baru ni tuan-tuan, kami baru diuji, ya, lebih kurang 2 minggu yang lepas di tempat tahfiz kami waktu saya bagi budak-budak ni cuti. Ya, pada hari yang kedua saya datang ke tahfiz, tuan-tuan, pintu utama kami ni telah diumpil, telah dibuka, dikopak dengan orang yang tak bertanggungjawab lah. Jadi kerugian yang dialami lebih kurang 6,000 lebih, termasuk laptop, peti cash dan sebagainya. Jadi insyaAllah, ya, dengan bulan Ramadan ni, insyaAllah, ya, kami sedang usahakan apa yang patut, ya, mudah-mudahan dimudahkan segala urusan, insyaAllah, ya. Jadi insyaAllah sesiapa yang berhajat boleh masukkan ke dalam tabung yang ada, ataupun yang nak berikan infak dari segi online pun tak ada masalah, boleh scan saja terus di tabung berikut, insyaAllah. Itu saja daripada saya. Apa yang baik itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, yang buruk sama-sama kita elakkan, dan kita mohon supaya apa? Kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Kita akhir dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallah wal 'asr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا تأويل. اللهم بارك لنا في رمضان وارزقنا في ليلة القدر. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan kami orang-orang yang diselamatkan, yang ditebus, yang diangkat, yang dijauhkan, yang dihindarkan dari api neraka-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, selamatkan kami, ya Allah, sebagaimana di dalam hadis Engkau selamatkan setiap malam 600,000 hamba-Mu dari api neraka-Mu di bulan Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.